masuk ke dalam dewan. Iskem JSJK, silakan Tan Sri. Dengan kiraan 3, 2, 1. Di mana yang kita sedia maklum, majlis ini adalah untuk kita mengiktiraf individu-individu yang telah berkolaborasi dan bersama dengan begitu rapat bersama dengan JSJK, Jabatan Siasatan Jenayah Komersial dan PDRM, dalam usaha untuk kita menyebar luaskan lagi penerangan-penerangan, pendekatan-pendekatan atau maklumat-maklumat yang terkini berkaitan dengan hal-hal yang berkaitan dengan isu-isu penipuan atas talian. Jadi seperti mana kita sedia maklum dan juga telah saya nyatakan dalam ucapan saya tadi, bahawa kita perlu memastikan bahawa setiap anggota masyarakat di negara kita ini akan sentiasa peka, cakna dan tahu untuk melindungi diri mereka daripada terjebak ataupun terpedaya dengan taktik-taktik skamer yang semakin dilihat semakin berubah dan canggih dalam metodologi yang mereka laksanakan. Dan apa yang perlu untuk dalam hal ini adalah untuk kita sentiasa memastikan bahawa orang ramai sentiasa peka, menyedari, tahu apa yang mereka, bagaimana mereka harus respon kepada perkara yang mungkin akan memperdaya mereka. Seperti mana kita maklum bahawa dalam setiap insiden penipuan melalui atas talian ini, kita dapati bahawa antara penjenayah ataupun penipu ini ataupun penjenayah ini dengan mangsa, mereka tidak bersuah muka. Mereka hanya berhubung melalui komunikasi melalui atas talian. Justru amat mustahak untuk orang ramai supaya jangan mudah panik. The keyword adalah supaya jangan mudah panik apabila mendapat panggilan tertentu. Ya, biasanya ada yang mengatakan bahawa bila mereka tidak pasti panggilan tersebut, mereka akan terus cut off je panggilan tersebut, letakkan telefon. Itu adalah merupakan cara yang paling mudah untuk kita mengelakkan daripada terus terpedaya dengan apa juga taktik-taktik ataupun teknik yang digunakan. Sekarang ini kebanyakan skamer yang kita lihat, mereka berubah daripada menggunakan teknik-teknik yang boleh dikatakan konvensional, mereka berubah kepada beberapa kaedah lain. Seperti mengambil alih akaun media sosial, kemudiannya membuat beberapa perkara yang menyebabkan kita mudah tertipu dengan tindakan tersebut. Ada yang menyamar menjadi pemberi khidmat internet dan seumpamanya, dan mengatakan bahawa kerana kita punya akaun ada bermasalah. Itu pun satu perkara juga, dan kita harus, kalau kita tidak pasti, kita cut off panggilan tersebut dan kita bertanya kepada pihak berkuasa, boleh rujuk kepada kita punya JSJK ataupun CCID hotline kita yang beroperasi daripada jam 8 pagi hingga 10 malam. Baik, jadi pada pagi ini, pada petang ini, kita telah menyampaikan sejumlah 56 sijil pelantikan kepada duta-duta anti-scam yang terdiri daripada pelakon-pelakon yang terkenal, para penyanyi, selebriti dan juga influencer yang kita percaya dan kita harapkan mereka ini dengan pengikut-pengikut dan juga peminat-peminat mereka akan dapat melebarluaskan lagi jaringan pendedahan orang ramai kepada apa juga yang perlu mereka ketahui untuk melindungi mereka daripada terjebak dalam penipuan-penipuan yang tidak bertanggungjawab ini. Dan untuk detail statistik, nanti rakan-rakan media bolehlah rujuk kepada Urustia JSJK untuk mendapatkan detail statistik kes-kes penipuan yang telah pun berlaku dan berapa banyak kes telah kita selesaikan. Jadi kalau kita ingat bahawa kempen kita ini berterusan daripada beberapa tahun lepas berterusan, dan tahun 2021
membawa kepada tahun 2022 merupakan 2 tahun yang kita membuat kempen secara agresif. Dan kita sangat merasa bersyukur dan berterima kasih kerana JSJK khususnya PDRM keseluruhannya, kita tidak bersendirian rupanya dalam hal ini. Kita rupanya ramai di kalangan anggota masyarakat kita yang bertanggungjawab, yang mempunyai kesedaran untuk bersama-sama membantu untuk memastikan bahawa masyarakat terpelihara daripada terjebak dalam kegiatan penipuan. Jadi kita menunjukkan terima kasih kepada Datuk Lim Boon Siong here yang telah bersama-sama dengan kita untuk menjayakan program-program kempen kesedaran kepada orang ramai. Begitu juga dengan tadi pun kita lihat beberapa tokoh-tokoh selebriti yang terkenal, mereka tidak malu-malu, mereka tidak segan kerana mereka tahu, mereka tahu bahawa yang akan mangsa tidak mengira siapa. Mungkin saudara-saudara mara mereka, kaum kerabat mereka, sanak saudara. Jadi apa yang mereka buat bukan untuk kepentingan diri sendiri, bahkan untuk kepentingan masyarakat umum keseluruhannya. Terima kasih.